Okey, yang keduanya persediaan mental. Orang yang nak puasa ni kena kuat mental dia. Betul tak? Tahan emosi dia. Kawal emosi dia. Macam mana nak jaga hati? Hati ini bersambung dengan lidah. Betul tak? Nak jaga hati mesti jaga lidah. Yang disebut kerana lidah wadah binasa. Kan? Nak jaga hati, jaga dulu percakapan pertuturan kita. Kemudian apa yang disebut di sini, kekuatan itu, kekuatan mental itu, kita bacakan hadis Rasulullah SAW yang menyatakan bahawa al-mu'minul qawi ahabbu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat lebih baik dan lebih dicintai Allah. Tengok, dua gelaran dia, baik di sisi Allah dan dicintai di sisi Allah. Allah lebih sayang dia daripada orang yang lemah. Kan? Itulah disebut dalam ayat tentang jihad. Orang yang berjihad dengan berlari, orang yang berjihad tapi dia duduk saja, itu lain darjat dia. Maknanya orang yang mukmin yang kuat itu dia lebih baik dan lebih dicintai Allah daripada mukmin yang lemah. Kan? Kalau kita berpuasa, kita lemah, mental kita tak stable, tak dapat kawal emosi, tak sabar, tak gembira, seronok tak puasa macam tu? Ni puasa mencun, masam muka. Pagi-pagi bulan puasa masam muka. Tak gembira. Mestinya kita bergembira sebab kita ingat dengan pahala yang akan kita dapat. Betul tak? Mukmin yang kuat, di dalam syarah Sahih Muslim karya Imam An-Nawawi, mukmin yang kuat ini disebut kuat dengan kehendak jiwanya yang mempunyai persediaan untuk akhirat. Itu yang disebut mukmin kuat. Dia banyak merancang untuk akhiratnya. Banyak bersedia, berbekal untuk akhiratnya. Bukan untuk dunia saja, tapi juga untuk akhiratnya. Itulah yang disebut mukmin yang kuat. Dia juga mempunyai tubuh badan yang tegak, gagah berani dalam menghadapi musuh dan bergegas di saat keluar dan berangkat untuk menghadapinya dalam keadaan berjihad. Dan dia juga mempunyai azam yang kuat dalam amal ma'ruf nahi munkar dan bersabar dalam setiap gangguan dari setiap amalan itu. Mukmin yang kuat itu mukmin yang sabar. Betul tak? Kekuatan itu dilihat daripada kesabaran kita. Kan? Lebih bersungguh-sungguh dalam mengerjakan ibadat solat, puasa, zikir dan ibadah-ibadah lainnya, dan lebih bersemangat dalam mencapai dan menjaganya, dan pencapaiannya dan penjagaannya. Maksudnya orang yang kuat jiwanya, mukmin yang kuat itu dia kuat merancang, bersungguh-sungguh, berazam untuk beribadah kepada Allah. Begitulah keadaan orang yang berpuasa. Jangan dalam keadaan berpuasa macam buat alasan pula, jadi tidak produktif. Masuk sekolah biasa pukul 7, pukul 9 baru masuk sekolah. Turun pejabat pukul 10 pun pejabat. Pukul 2 dah balik rumah, dah masak. Nak masak dulu, balik rumah. Tak turun lagi pejabat. Begitukah mukmin yang kuat? Tidak. Mukmin yang kuat lebih produktif ketika dia berpuasa. Kan? Sebab dia ingat ganjaran dan janji Allah. Kan? Siapa yang berpuasa, dia akan memperoleh ganjaran yang berlipat kali ganda kalau dia beramal pada masa dia berpuasa. Menjaga hatinya, menjaga lidahnya. Macam mana kita nak menjaga lidah?
tersebut. Kita ingat sentiasa dalam hati kita. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala inni minal muslimin. Kita ingat selalu. Kita ingat dalam hati kita kalau kita nak mengeluarkan perkataan, sepatah perkataan, kita ingat firman Allah ini. Siapakah yang paling baik perkataannya daripada orang yang mengajak ke jalan Allah? Dan kita minta apa yang kita keluarkan daripada lidah kita ini adalah semata-mata kerana Allah. Kan? Barulah kita selamat daripada kejahatan lidah kita. Rasulullah SAW juga bersabda, jika kamu berpuasa, janganlah menyebut perkataan kotor atau melakukan perkara yang bodoh. Dan jika ada seseorang menghina atau mahu berkelahi dengannya, katakanlah aku sedang berpuasa. Aku sedang berpuasa. Ingat juga, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Kalau kita rasa nak mengumpat, kita ingat ayat tadi. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Apakah kamu mau, kamu suka jika kamu memakan bangkai saudara kamu yang kamu umpat itu? Tentu kita tidak menyukai benda-benda yang buruk itu. Tapi kita, kerana kita tak melihat dengan mata hati kita, kita cuba menipu diri kita. Disebabkan hawa nafsu kita terumpat jugalah apa yang kita lihat di mata kita. Hati kita merasa mudah dikeluarkan dengan lidah kita. Akhirnya semuanya jadi tak selamat disebabkan puasanya hanya menahan makan dan minum sahaja. Puasa untuk perutnya sahaja. Tapi lidahnya tak puasa, matanya tak puasa, hatinya tak puasa, kan? Dia puasa untuk makan dan minum saja. Allah pun akan kurangkan pahala puasa. Sah tak? Sah. Puasanya sah. Tapi tentulah kurang pahalanya dibandingkan dengan orang yang menjaga segala-gala tubuh badannya ini dalam keadaan dia berpuasa untuk mengelakkan dari berbuat dosa kepada Allah. Kemudian untuk mendapatkan kekuatan mental, keikhlasan dalam kita beribadat, caranya dengan kita mengingati janji-janji Allah kepada orang yang berpuasa. Apa janji Allah kepada orang yang berpuasa? Kita bacakan hadis Rasulullah SAW yang menyatakan barang siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, mendirikan solat dan berpuasa, Allah berhak memasukkannya ke dalam syurga. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Ini adalah jaminan Allah. Macam mana orang yang puasa saja tapi tak sembahyang? Dapat tak? Tak dapat. Sebab disebut di sini siapa yang beriman kepada Allah, Rasulnya, dia salat, dia berpuasa, dia berhak untuk mendapatkan syurga Allah. Allah berhak untuk memasukkannya ke dalam syurganya. Kemudian hadis lain disebutkan, puasa adalah untukku dan aku akan memberi ganjaran dengannya. Orang yang berpuasa menahan nafsunya, makan dan minumnya kerana aku. Puasa itu perisai, dan bagi orang berpuasa dua kegembiraan, yaitu kegembiraan ketika berbuka dan kegembiraan ketika bertemu Tuhannya. Dan bau mulut orang yang berpuasa lebih baik di sisi Allah daripada bau kasturi. Syekh Al-Utsaimin mengatakan puasa ini untukku maknanya ada tiga. Apa maknanya puasa ini untukku, kata Allah? Ada tiga makna di sini disebut. Yang pertama, puasa itu ibadat yang paling agung.
Kerana dia hanya diketahui oleh hamba dan Tuhan saja. Kalau kita sedekah, orang lain tahu tak? Tahu kita sedekah, itulah kita bagi banyak-banyak, kan? Kalau kita sembahyang, orang lain tahu tak? Tahu kita sembahyang, kita berdiri, orang lain tengok, kan? Kalau kita puasa, ada orang tahu? Kalau kita tak sebut kita puasa, tak ada orang tahu kita puasa. Kan? Itulah disebut kemuliaan puasa, kerana satu-satunya amalan yang Allah Ta'ala akan beri ganjaran secara terus. Yang keduanya, pahala puasa ini tidak dapat diambil menjadi penebus kezalimannya kepada orang lain. Apa maksudnya? Kita pernah dengar orang mukmin yang muflis, betul tak? Rasulullah pernah sebut, kan? Rasulullah pernah tanya kepada sahabat, tahukah kamu siapa orang yang muflis itu? Orang bankrupt tu siapa? Apakah orang yang hartanya habis? Bukan. Rasulullah kata orang yang datang dengan amal ibadatnya yang setinggi gunung amal ibadatnya, tapi seorang hamba Allah datang minta sikit. Seorang lagi yang pernah zalim dengannya minta sikit. Seorang yang pernah kena pukul minta sikit. Orang yang pernah kena umpat minta sikit. Akhirnya habis amal ibadatnya. Amal itu menjadi penebus dosa-dosanya. Kecuali puasa tak dapat, tak boleh menjadi penebus, tak boleh diambil oleh orang lain. Itu milik kita. Faham? Kalau amal lain, dia boleh diambil. Ambil sikit, ambil sana, ambil sikit kiri, kanan. Yang pernah orang kita berbuat dosa dengan dia, dia ambil. Tapi puasa ini, kata Syekh Utsaimin, dia tulis dalam syarah Riyadhus Salihin bab ni, bab puasa, dia kata apa? Puasa ni, dia tak boleh dijadikan penebus dosa-dosa seorang hamba. Dia tak akan habis. Yang ketiganya, maksudnya puasa ini untukku, jika amalan lain dihitung 10 kali sampai 700 kali ganda, puasa itu pahalanya tidak terbatas, tidak dapat dihitung. Itu yang disebut as-saumu li.